mari. Leh mana tak tahu. Belakang tu kita kena pergi dari dulu. Kalau tak bawa nanti saya balik bawa kat saya. Sampai Depok tak bawa adik. Mana pula? Silap orang tu. Ada gelangut juga tu, nampak? Belakang tu kita kena bagi tunjuk oh. Hoi, hoi. Aku terkejut ah. Ye. Kak. Okey dah. Ready. Go. Wah, ini dah. Amat dulu dah. Dia buat belakang kan? Dia pacak kan? Dia pacak lah. Dekat nak buat. Ini ajar dia lah. Telefon pacak. Hai, cikgu. Mana tujuh tu? Okey. Tarik dia. Oh, lega. Yang ni oh, elevator. Oh, dia kena bagi dia belakang lagi berat. Tak apa, elevator bagi dia jatuh.